Hai dengan lafaz bismillah assalamualaikum. Hai syukur alhamdulillah ramai-ramai boleh beribu. Hai assalamualaikum and very good evening. Oh comel-comel hok pakai tudung rasa kene awak bini. Adik-adik malam ni pelajar-pelajar KPTM. Oh, tengok muka licin-licin jale hati rasa kene. Ah, pelajar-pelajar KPTM Kolej Politek Mara. Oh, kalau dia hati rasa kene 10,000 buat bebayar. Kalau adik nak kena, this is Fatih Turbo. Hai, kira-kira peminat ramah, duk turu kalik punggung. Hey adik-adik KPTM, how are you my friend? Hai, nampak muka comel-comel, memeh orang ada email. Hai, how are you, how are you? I love you. Hai, hai, rindu kau you. Kalau boleh jumpa selalu. Hai, mak kau beripu malam ni dalam satu program. Hai, boleh dengar malam ni nasihat jame-jame. Dalam satu perbanding medik barak kesihatan. Sudah hura. Ah, kena sipe, kena masuk dalam hati awal-awal. Di mako kita kena pingat penyakit denggi. Ah, kita cari jalan sama ok punoh kita beki. Ah, kalau tak do Edis mako tak do la denggi. Sapa-sapa kutip kapi hipo-hipo cocok api. Ay sapa-sapa jangan tohok. Don't throw rubbish. Rubbish. Oh kalau tidak nyamuk hidup betawi nyamuk Edi. Ay nyamuk Edi dia ketik waktu mai pilo. Pilo. Ah subuh korek dia habis kodok tubik cari masuk. Oh, kena kita panam mikir habis orang dia ketik. Nah, sebab apa denggi sampai lo ni tak ada ubat. Ay, tak cekak kehe, tak cekak kaji, tak cekak kamu sorak. Nah, kalau masuk hospital, doktor wipen aduh. Daun petik. Ah, yang tak percaya kelik buat tapi kau ayo lo pahit. Hey Marcos dia di sini, thank you sekali lagi. Oh, I love you darling darling, ada masa jumpa lagi. I love you so much, salah sila, I'm so sorry.